Hi guys. Okay, hari ni kalau korang tengok tajuk saya self reward diri saya beli iPhone 14. So, ini adalah video unboxing, tetapi video ini disponsor oleh Szindore, my favorite inspired perfume brand. One thing sebelum I review, sesiapa kat sini lelaki, korang kena try perfume Szindore nama Sultan of Any. Weh, husband I pakai, weh, semua orang tanya dia, perfume pakai perfume apa, perfume apa. Dia pergi buang sampah dalam rumah sampah. Cleaner masuk rumah sampah tu, cleaner tanya dia, "Dek, kau pakai perfume apa, dek? Wangi." Dia beli. I tak tipu. Betul. Okay, so I sangat suka husband I pakai Sultan of Any. Korang dengar baik-baik, Sultan of Any. Dah habis dah perfume tu dia pakai. Bila dia pakai, dia mandi, kadang-kadang dia tak sembuh perfume pun. Lepas dia mandi, dia tidur, bau lagi perfume tu. Memang kuat sangat. Sedap. I suka. Alright, so Szindore bagi I 3 perfume baru. Sebelum ni I ada buat inspired collection kan. I memang tak pakai dah lain punya brand. I pakai dia je. Dah, tak payah cakap banyak dah. Kenapa you tak try ni? Kenapa try ni? Tak, I suka perfume diorang ni. So dah, jangan tanya lagi. Macam gitu. I memang suka review perfume sebab I suka bau-bauan. I suka wangi-wangian. Oh my god, Wonderful Life. Packaging dia memang best lah. Sebab perfume takkan gerak pun. So Wonderful Life. So let's smell Wonderful Life. Lepas tu dia bagi I calligraphy. I tak sure lah ini adalah perfume ke apa. I rasa ni perfume juga. Okay, so let's I macam pernah bau tau perfume ni. Sabar. Sedapnya Wonderful Life. Dia bau manis, dia bau bunga, bau sweet, floral and sweet. Sedap. Okay guys, Wonderful Life ni favourite I. Tiba, ada lagi 2 ni, tapi ni favourite I. Terus sedap weh. Sedapnya. Dia macam bau nak makan ke. Tapi dia bau bunga, bau sweet. Allah, sedapnya. Ya Allah, sedap. Okay, next ialah calligraphy. Dia cakap top note dia black pepper, tonka bean, blood orange. Middle note dia grapefruit, lavender, amber. Base note sandalwood, woody and geranium. So let's try. Tadi I spray kat atas, no I spray kat bawah. Sedap. Dia bau macam woody macam tu. Ui, sedapnya. Kalau husband I pakai ni mesti sedap. Sedapnya. Perfume ni macam bapak I pernah pakai. Sedap weh. Calligraphy ni. Weh, tolonglah. Sedap. Bau woody, bau black pepper dia tu bau tau. Sandalwood, woody notes. Sedap. Dia macam bau ni tau. Pakoraban ke? Kejap. Aku tak ingat. Tapi ada satu perfume tu memang bau dia macam tu sebiji. Allah, sedapnya. Okay, ni husband I akan pakai sebab sedap gila. Sedap. Sedap. Kadang-kadang kan I malas nak bawa botol besar, so I pakai je Szindore ni pergi keluar-keluar semua. Memang wangi gila. Wangi sangat yang boleh tahan lama. Korang kalau nak beli inspired perfume, korang belilah Szindore ni. Pretty Freesia. I rasa I pernah dapat Pretty Freesia ni. I dapat lagi. Yeay, I dapat lagi Pretty Freesia. Okay, Pretty Freesia ni sangat familiar. Ini adalah bau English Pear and Freesia. Okay. Dapat lagi Pretty Freesia. I love it. Thank you so much Szindore. Please bagi I more and more, because I love it. I love perfume. Okay, I tak payah bau sebab bau dia ni adalah dupe daripada English Pear and Freesia Jo Malone. So kalau korang tak mampu nak beli Jo Malone English and Freesia, korang boleh try ini, Pretty Freesia. Ada macam go shop dah. Pretty Freesia Szindore 35 ml. Dia boleh tahan lama. Benda ni korang tak payah spray banyak kali pun sebab dia memang tahan lama. Pati dia tu tahan lama. I macam stress sebab bau dia tahan lama. Husband I pun suka pakai sebab husband I tak suka bau yang macam manly sangat. Dia suka bau yang sweet. Dia suka bau lelaki tapi bau lelaki yang sweet. Cantiknya. Okay guys, ini adalah Malayan tea. Oh my god, cantik sangat botol dia. Tengok.
Sekejap I buka botol dia Tak sabar I nak bau. I rasa ni wangi. I rasa je lah. Malayan tea. Cantik. Cantik. Okay, I tak sabar nak bau. Oh my god, sedapnya. Dia bau fresh, bau green tea macam tu. Dia bau teh. Dia bau teh tau. Sedap. Ya Allah, sedapnya. Okay, untuk 3 perfume ni. Okay, first I suka Malayan tea sebab I suka teh. Okay, dia tak boleh beat mana-mana pun. I suka teh. So teh, Malayan tea, you menang. So this one I love. Ni number 1. Okay, kalau macam lagu The Weeknd, I Put You On Top, this one. Terusnya adalah Wonderful Life. Ni nombor 2. Ni jatuh pada tangga kedua. Dan tangga ketiga adalah Pretty Frisha. Sebab Pretty Frisha ni macam like, aku rasa satu dunia dah pakai dah John Mulut English dan Frisha ni. So dia dah macam tak hype. So I nak hypekan another 2 perfume. Wait, kalau korang suka bau teh, korang suka minum teh, Malayan tea, go for it. Kalau sorry, barang jatuh. Kalau korang suka bau sweet, bau floral, bau macam nak makan, ni, ambil ni, Wonderful Life. Tapi kalau korang nak back to basic, iaitu bau Jo Malone, korang boleh try this one, Pretty Frisha. Untuk lelaki, I suggest Calligraphy untuk orang yang suka woody. Korang tengoklah Calligraphy ni, I rasa dia bagi macam berapa ml ni, I tak sure lah. Tapi untuk kita try on lah. So Calligraphy sedap gila, aku cakap kau, bau dia. And lelaki, you boleh pakai Sultan of Any. Korang cuba, okay? Lepas korang cuba, I rasa korang akan berterima kasih kepada Miera Adnan sebab memberitahu yang Sultan of Any, Szindore, memang wangi sangat-sangat. Jom kita move on, guys. Ini adalah iPhone 14 Pro Max, Deep Purple colour dia, guys. Sampai iPhone ni pun dia nampak sini lah colour Deep Purple. I tak buka lagi tau. Tadi I ambil, I tak buka lagi. I tak tunjuk siapa lagi. Alright. So sebelum I tunjuk kat korang, I kena tekan gambar tu sebab I kena bagi tahu semua orang. Okay, first of all, korang jangan tanya I phone tu okay, apa perbezaan dia ke semua. Korang jangan tanya I lah sebab I memang bukan dak-dak IT, dak-dak orang yang memang like, aku kena pakai sebab dia punya kamera dia ada berapa K, ada berapa 8K. Lepas tu dia punya ni, kau jangan tanya lah, aku memang tak tahu pun. I beli ni sebab I nak, I beli ni sebab I nak upgrade lah, satu. Okay, satu lagi, kenapa I nak buat video supaya dia menjadi kenang-kenangan. Tak ada istilah macam I nak menunjuk-nunjuk ke, tak ada. Okay, memang tak ada. Okay, I buat ni sebab it's for content semata. Phone ni pun tak boleh bayar lagi. I ambil yang installment plan. So, tak payah nak belagak sangat lah siapa yang ada iPhone ke apa. Ni just a video. Alah, asal dia macam tu doh? Tak best gila bunyi dia. Okay. ASMR katanya. Let's open it. Ya Allah ya Tuhanku. Ya Allah ya Tuhanku. Deep purple. I pernah pakai rose gold. I pernah pakai gold. And lain tak pernah. Now I ada deep purple, y'all. Ini colour dia, guys. Deep purple. Dia macam, kalau tengok dalam kamera ni tak nampak deep purple sangat. Tapi kalau I tengok kat cermin I kat depan ni, memang nampak lah warna purple-nya. Okay, I beli iPhone 14 Pro Max sebab I pun sekarang pakai Pro Max. Ini 11 Pro Max, ini 14 Pro Max. Technically bezanya, I rasa lah, dia punya kamera dia macam besar tu. Kau tengok lah kamera lama dengan kamera baru. Ni kecil, ni besar tu. Okay. Yes. Guys, it's a new phone weh. I macam tak percaya lah I beli new phone. I tak percaya I create new hutang lah for myself lah. What the hell Miera, what are you doing? Macam tu. Okay, dalam ni dia ada new cable. And also I rasa ni adalah dia punya itulah stiker lah dengan dia punya apa ni, tempat SIM card semua tu. Macam mana? Tiba benak tati pula nak buka macam mana. Sumpah aku tak tahu nak buka macam mana weh. Ni kot. Benak. Hello.
Love. I baru je check out dia punya casing. I tak pasang dia punya tu semua lagi. Oh my god. Okay, so I just nak unbox tu je. Kecil je video dia, sikit je video dia. I just nak share yang I beli iPhone. That's all. I ambil 128GB je yang paling murah. Jangan risau, I tak ambil 1TB. Mentak lah, aku tak ada duit. Okay, so I nak setting my phone. Nanti phone ni I akan bagi husband I pakai. So we both akan pakai Pro. Sebab kita pro. Macam gitu. It's just a video, okay? I just nak unbox dengan korang. Thank you so much korang sebab dah tengok video I. Jangan lupa beli Szindore because Szindore memang best gila. Kalau orang tanya Szindore tu I ada dapat persen ke? Tak ada. I tak dapat persen pun. Kalau korang beli, I tak dapat apa-apa pun. I bagi tahu sebab untuk support kita punya local business, especially Malays. Kalau kita nak support orang Melayu, kita belilah produk daripada orang Melayu kan. Szindore bukan produk I. Cuma I engage dengan dia punya marketing ke dia punya owner, I tak sure. So dia selalu bagi perfume kat I sebab I suka. Korang tolonglah beli, okay? Nanti I letak Instagram kat bawah. Diorang dah ada kat Shopee. Korang boleh pakai SPay later. Korang boleh pakai credit card. Korang boleh pakai debit card. Korang boleh buat COD. Kat situ semua boleh. Kat Shopee boleh. Lagi senang, korang boleh trace kat mana dah produk korang tu. Macam tu. So korang boleh, I akan letak Shopee diorang, I akan letak Instagram diorang, I akan letak dia punya link untuk korang beli kat website. So korang belilah. I punya favourite, I tambah sikit lah I punya favourite, ini adalah Alice Passion. Ni favourite I. Nampak? I tak nak pakai sebab hari tu I nak beli, lepas tu dia dah habis stok. So I tak tahu bila dia restock. Ini diorang bancuh sendiri lah. Yang diorang bancuh sendiri ni memang sedap gila. Memang bau tu you tak akan dapat kat mana-mana perfume. You belilah Gucci ke, you beli YSL ke, memang tak dapat sebab bau tu memang diorang buat sendiri. Memang diorang macam tu lah, campur-campur semua sendiri, menghasilkan Alice Passion. Itu memang favourite I lah, top. So jangan lupa dapatkan produk Szindore. And thank you so much sebab korang tengok video unbox ni sama-sama dengan I. Kongsi excitement kita bersama. And kita akan jumpa lagi in the next video. Bye!